Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan juga bertemu lagi kita dalam sesi PDP Up minggu terakhir ni. Minggu depan kita dah sekolah dah secara bersemuka. Okey, hari ni ustaz nak beri 2-3 exercise ulang kaji je. Okey, yang pertamanya ni. Okey. Tengok yang sebelah kiri tu. Look at the left one. Okey, sekejap. Buka pensel dulu. Okey, hari ni kita dah ada dalam buku teks ni. Buku teks kita dah ada dah. Tahun 1. Muka surat. Sekejap. Masuk lagi tu. Muka surat. Berapa? Page. Page 30. 30. Okey. 30. Okey, dia tu write the correct answer. Dia suruh tulis jawapan yang betul berpandukan kepada gambar itulah. Jawapan ni dah ada dah ni. Jawapan dah ada dah. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Gambar pun, pictures pun ada 6 juga. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Okay. Circle. Circle tu apa? Tengok. Triangle tu apa? Tengok. Square. Oval. Parallelogram. Rectangle. Isi sini. Okay. Write down here. Ada. Contoh, contoh. Ini apa ni? What is this? This is circle. So, ni circle ni. Tulis itu. C-I-R-C-L-E. Circle. Number 2, 3, 4, 5 and 6. Cari sendiri lah. Boleh tengok buku tek tu. Kalau tak ingat, if you not remember the answer, bila refer your textbook page 30 untuk recap balik dia punya perkataan tu dengan gambar. Okey, parak yang ada printer print, yang tak ada printer tu dia tulis tu nombor je, nombor jawapan apa. Okey, itu exercise number 1. Kita recap saja pada minggu ni. Okey, tengok pula exercise number 2. Kejap, saya buka dulu. Okey. Hari exercise number 2. Tengok. Who lives, siapa tinggal in this benda ni place, tempat ini ni. Siapa tinggal tu? Dia ada jawapan tu. Tengok. Yang pertamanya dia beri, jap, cari pensel dulu. Okey, yang pertamanya dia beri apa? Bird. Bird tu apa? Burung. Horse. Horse tu apa? Kuda. Bear. Bear. Bear tu apa? Beruang. Ni dog. Dia suruh tulis ni. Tengok contoh-contoh. Okey, ini apa ni? Tree. Binatang apa yang dia duduk situ? Gitu. Cari sini. Bird ke, horse ke, bear ke, dog ke. Lepas tu tulis sini. Tulis di situ. Okey, contoh. Saya give you one example. Ini tree yang tinggal di pokok itu adalah bird. B I R D. Bird tu apa? Burung. Burung tinggal di atas pokok. Dia buat sarang di atas pokok. Okey. Tadi selesai plot yang satu, yang number 2, 3 and 4 tu. 2, 3, 4. Horse duduk mana, bear duduk mana dan dog duduk mana. Okey. Okey, itu yang exercise number 2. Kita tengok pula exercise number 3. Last exercise. Okey, spell correctly. Say the word. Spell correctly. Dia beri perkataan tu tak tak betul tu. So kena spell correctly, kena arrange. Arrange dia punya letter tu. Okey, susun balik perkataan. Perkataan itu huruf-huruf itu supaya menjadi perkataan yang betul. Okey. Apa benda tu? Number 1, number 2, number 3, 4 and 5 and 6. Apa benda tu? Tengok. Okey, contoh-contoh. Ustaz contoh satu ni. Okey. Ustaz beri contoh number 3 ni. Apa number 3 tu? C H K I C E N. Apa benda tu? Apa benda tu? Nak cerita apa benda tu. Okey. Dalam buku teks ada tu. Carilah dekat makanan tu, dekat healthy eating tu. Buku teks sekejap tengok. Dalam buku teks tu ada, dia ada dekat makanan, dekat healthy food tu. Okey. Berbuat angger boleh tengok bermula pada muka surat 46.
muka surat 46. Okey. Muka surat 46 dan seterusnya lah. Okey. Boleh pilih. Boleh tengok muka teks tu if you don't not remember dia punya apa benda ni. Yang opang tu. Okey. Chicken. See. Chicken. How to spell chicken? See. Hatch. Apa lagi? See. Hatch. I. Apa lagi? C. K. Apa? E. N. Chicken. Okay. C. H. I. C. K. E. N. Chicken. Jadi spare. Kok ni ni letak sini. Ah gitu. Kena spare. Nombor 6 tu apa tu? Nombor 5 tu apa tu? 4 tu apa tu? Okey. Boleh tengok kalau kotak. Kita tengok gambar pun tahu dah tu. Kenapa? Tapi kena tulis ya betul lah. Faham tak? Ikut bahasa Inggeris. Macam ni. Biskut. Biskut tu sebenarnya. Biskut. Macam mana dia biskut. Okey. Faham? Okey. Yang ada printer boleh print. Yang tak ada printer tu nombor je. Kalau aku tulis tu. Nombor 1 jawapan apa. Okey. Kita nak kaji ini. Aktiviti-aktiviti yang kita dah belajar pada masa sebelum ini ada topik makanan, ada topik binatang, animals dan sebagainya lah. Okey, jumpa lagi pada hari Selasa ini sebelum kita cuti sekolah hari Rabu ni di Bali. Lepas tu minggu depan kita mula buat sekolah secara bersemuka PDPR. Okey, assalamualaikum. Bye bye.